'anil madaji'. Kat dunia ni tuan-puan sekalian, kat dunia ni kita mungkin tak tahu siapa di kalangan kita yang demikian, tapi percayalah di dunia ini ada hamba Allah yang lambungnya jauh daripada tempat tidur. Siapa dia? Wallahu a'lam. Akhirat besok kita akan tahu. Dan kita pun tak perlu bagi tahulah dekat WhatsApp, dekat Facebook, Instagram, ya. Tunjuk gambar tidur kat atas toto, tatajafa junubuhu, tak payah, ya. Kita pun tak nunjuk kat siapa-siapa. Ini rahsia malam kita tuan-puan sekalian. Ini rahsia ibadah kita dengan Allah. Tak ada keperluan ibadah malam yang memang sifatnya dalam kegelapan malam tu tak payah tunjuk kat siapa-siapa. Kita tak tahu. Tapi ada di atas muka bumi ini orang yang malamnya tidak lena kecuali dia bermunajat kepada Allah. Allah sebut dalam surah As-Sajdah. Mereka ini lambung mereka jauh daripada tempat tidur. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Ada atas dunia ni orang yang sentiasa menyeru Allah, berdoa kepada Allah, munajat kepada Allah. Bawa satu keping hati tuan-puan, yang keadaan hati itu macam mana? Khaufan wa tama'an. Hati itu rasa takut. Takut azab Allah, takut kemurkaan Allah, takut dosa dan maksiat yang pernah dilakukan, takut nanti mati macam mana, dalam kubur macam mana. Wa tama'a. Dan hati itu ada rasa harapan yang menggunung-gunung, inginkan rahmat dan kasih sayang Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan golongan itu adalah golongan yang sangat dermawan, sangat pemurah dalam bahagian hartanya. Ya, ada yang dia infakkan di jalan Allah. Akhirat besok Allah akan panggil golongan ni. Ini digambarkan dalam satu hadis Nabi, ya. Bila disebut tatajafa junubuhum dekat akhirat besok, lalu bangkitlah beberapa orang dan jumlahnya sangat sedikit. Sangat sedikit jumlahnya. Lalu golongan ini diberikan masuk syurga dengan pantas. Ini adalah golongan VVIP akhirat besok. Tengok balik pada ayat tadi, Allah sediakan untuk mereka ini sesuatu yang, ialah sesuatu yang tak diketahui oleh sesiapa pun daripada nikmat Allah yang maha hebat. Jazaa'an bima kanu ya'malun. Sebagai balasan, kamu dulu struggle, kamu dulu berazam kuat, kamu dulu mujahadah, kamu dulu ya Allah tengok macam mana nak bolehkan bangun malam, bukannya senang. Dan Allah tidak mensia-siakan. Muslimin muslimat, ustazah kongsikan sikit, mungkin boleh jadi panduan. Ya, coba dulu nak tengok keberkesanan dia. Dia macam ni muslimin muslimat, bila kita dah makin tua lah, ya. Ini sedar diri lah ni, ya. Bila kita dah makin berusia, ya Allah, ustazah rasa satu benda macam ni tuan-puan. Kalaulah bertemu dengan mati petang ke malam karang ke apa, antara benda yang ustazah rasa, maknanya apa? Aku ni memang tak berjaya lah jadi orang yang menakluk malam. Rasa habis dah peluang kalau meninggal hari ni, meninggal esok kan. Maknanya ya Allah, kita akan rasa macam terlalu banyak kegagalan. Ya, cuma kita minta rahmat Allah agar Allah kasihan belas dengan kita, ampunkan. Tapi dari sudut apa yang kita dah buat sebagai hamba Allah, rasanya terlalu banyak kegagalan. Gagal untuk jadi penghafaz Quran, gagal untuk mendapatkan cinta Allah dalam hati kita ni. Ya, gagal untuk menjadi penakluk malam. Sedangkan Muaz, ya, sebut antara yang menjadi apa? Kegembiraannya di atas muka dunia ni, ya. Antara kegembiraan dapat hidup atas dunia ni apa dia? Kerana datangnya malam dan dia boleh bermunajat kepada Allah. Tapi mungkin kita tak gunakan malam tu betul-betul untuk ibadah. Jadi kita akan cuba tuan-puan, ya Allah, macam mana ya Allah supaya kita tidak memberi alasan supaya boleh bangun malam. Jadi ustazah nak kongsi satu perkara yang cubalah tuan-puan buat, ya, insya-Allah ustazah percaya, insya-Allah Allah akan mudahkan. Kita banyak alasan tuan-puan. Alasan yang paling biasa adalah penat. Setuju ke tak setuju? Itu bukan alasan tuan-puan, itu alasan ustazah.
Ketika ustaz muhasabah, itulah alasan ustazah. Ya Allah, penat bang. Allah maha mengetahui. Sedap lah tu. Adalah ujung dia tu. Allah maha mengetahui. Allah maha mengetahui bang, penat. Pagi, petang, siang, malam. Malam baru balik rumah pukul 10, pukul 11, pukul 12 baca buku lagi. Macam-macam alasan. Tapi sampai bila? Sampai bila? Ya, kita boleh bagi alasan depan manusia tuan-puan. Tapi yang rugi adalah diri kita sendiri. Okay, sekarang kita fight, tak nak bagi alasan, kita cuba. Dan bila cuba dua perkara ni, insya-Allah, yakin dengan Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Pertama, raikan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya akan sebut sekejap lagi. Kedua, dah habis raikan apa yang Nabi sebut tadi, kita pun langsung baca selawat Ibrahimiyah sampai tertidur. Selawat Ibrahimiyah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Di sana ada macam-macam cara ya. Ada yang baca surah Al-Kahfi kan ya, macam-macam. Tapi yang ustazah nak cakap ni, dua perkara tadi. Sebagai tambahan, boleh cuba yang mana-mana, nanti tengok kesan dia. Tidur dalam keadaan selawat Ibrahimiyah, dan kita tak tahu bila yang kita betul-betul tidur. Yang sebelum tu buat apa? Raikan sebuah hadis Nabi yang Nabi kata, "Idza ataita madja'aka", bila kamu pergi ke tempat tidur kamu mula nak tidur, kamu mula nak pergi ke tempat pembaringan kamu, falyatawadda, maka hendaklah kamu berwuduk seperti mana kamu berwuduk lis-salah, seperti mana kamu berwuduk untuk menunaikan salat. Maknanya bukan wuduk yang cincai-cincai, bukan wuduk yang lebih kurang tuan-puan. Tapi kalau kita mengangkat wuduk bila nak solat, kita rasa, ya Allah, aku nak jumpa kamu ni ya Allah. Jadi bila kita ambil wuduk sebelum tidur, biar dalam hati tu rasa apa? Mungkin ini wuduk terakhir sebelum kita bertemu dengan Allah. Jadi elok-elok basuh. Ya, basuh, bersihkan, gugur dosa-dosa kita kan, dengan menitisnya air-air wuduk tersebut. Kemudian bila dah tidur, tidurlah dengan berbaring di atas lambung yang kanan, dan kemudian bacalah Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika la malja wa la manja illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Niatlah, ya Allah, bangun sekarang ya Allah, kejutkan aku, bangunkan aku ya Allah, aku nak ngadap engkau balik kalau engkau pinjamkan lagi nyawa pada diri aku. Kemudian baca selawat Ibrahimiyah sampai tertidur. InsyaAllah muslimin muslimat, InsyaAllah terjaga nanti 4.30, 4.45, pukul 5 pagi. Kan subuh lambat sekarang ni. Setara lupa, subuh lambat pun tak ada tahajud lagi. Allahu Akbar, macam nak nolong kita ni. Ya, InsyaAllah terjaga. Dan bila terjaga tuan-puan, terjaga dalam keadaan yang sangat segar. Sangat segar. Macam heran pula dulu-dulu buat macam tu juga, tidur lama tu juga. Tapi ni kualiti datang daripada mana tidur ni? Tentang daripada Allah. Jadi bila bangun segar, Masya Allah. Bangun pula solat malam, baca surah An-Naba, baru hafal. Ya, subhanallah, memang best. Ya, jadi raikan hadis Nabi yang sebut tu, sebab Nabi, hujung hadis tu Nabi kata, jadikan ini adalah perkataan akhir kita sebelum tidur. Cuma sebab kita taklah terus tidur kan, ya, kita tak tahu kan bila saat yang kita tidur. Tahu tak malam tadi tidur aku apa? Mana kita tahu ya, sebab dia akan tidur dengan sendiri kan. Jadi kita baca selawat Ibrahimiyah. InsyaAllah muslimin muslimat, jangan kata apa-apa dulu, buat dulu. Buat dulu nanti tengok jadi ke tak jadi, InsyaAllah. Sebab selawat Ibrahimiyah ni sendiri dia terlalu hebat ya tuan-puan sekalian. Ini selawat yang Nabi ajarkan. Sahabat tanya,
Macam mana kami nak selawat? Nabi ajarkan selawat Ibrahimiyah ini. Jadi jangan terlepas ya nilai yang besar yang ada pada selawat Ibrahimiyah, dan memang keberkatan selawat Nabi ni masya-Allah sangat luar biasa. Sehingga Allah mudahkan benda yang berat, ya hilang, tak ada alasan penat, semua insya-Allah segar untuk bangun malam buat dua perkara tadi. Baik, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya ustazah lanjutkan dengan melihat kepada nikmat-nikmat syurga yang Allah sediakan kepada orang-orang yang berbahagia akhirat besok. Nikmat yang paling besar dalam syurga, muslimin muslimat, seperti mana Imam Bukhari dalam sahihnya ia mengatakan, innakum satarawna rabbakum ayana, sesungguhnya kamu